Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wardah Tukhanisa binti Awang. Saya akan membahaskan tentang alkoholism dan drugness. Okey, apa itu alkoholism and drugness? Alkoholism atau kebergantungan alkohol ni sekarang telah diakui sebagai sebahagian daripada gangguan pengguna alkohol yang juga termasuk dalam gejala klasik penyalahgunaan alkohol. Penyakit alkoholisme ni pernah dianggap berbeza dari penyalahgunaan alkohol, iaitu minum alkohol dengan cara yang menyebabkan masalah dalam hidup anda. Tapi, sejak itu telah diintegrasikan ke dalam satu gangguan tunggal disebut sebagai gangguan penggunaan alkohol. Gangguan penggunaan alkohol ini didefinisikan dalam edisi kelima manual Diagnostik dan Statistik Gangguan Mental DSM-5, Panduan Kesihatan Mental yang diterbitkan oleh American Psychiatric Association. Alkoholisme ini menyebabkan keperluan fisiologi akan alkohol, hilangnya kendali atas penggunaan alkohol dan penurunan fungsi fizik dan sosial yang akhirnya mempengaruhi kehidupan dan hubungan seseorang individu tersebut. Apakah kesan alkohol kepada diri kita atau pengguna yang telah menjadi alkoholisme tersebut? Okey, kesan alkohol kepada peminum ni bergantung kepada jumlah alkohol yang berada dalam peredaran darah seseorang tersebut. Peminum yang mengambil minuman beralkohol dan dalam jumlah yang banyak akan mabuk. Apabila mabuk, seseorang itu akan hilang koordinasi gerak tubuh badan dan juga ganggu kepada pertimbangan dan kewarasan fikiran. Mereka ni boleh jatuh dan mengalami kemalangan, bergaduh, tercedera dan memory blackout yang mana merupakan komplikasi atau kesan kemudaratan jangka pendek berkaitan dengan pengambilan minuman beralkohol. Kesan lain akibat mabuk adalah apa yang dikenali sebagai hangover. Tanda-tanda hangover ini termasuklah sakit kepala, loya, muntah, cerit birik, gangguan pergerakan usus dan menggeletar selama beberapa jam. Ini bergantung juga kepada jumlah alkohol dalam darah pada ketika itu. Tanda hangover ni akan hilang apabila semua alkohol dalam peredaran darah telah dikumuhkan dari badan. Kemudaratan alkohol kepada sistem saraf dan otak merupakan kesan jangka panjang alkohol yang paling kerap dilaporkan dalam kalangan orang dewasa. Antara kesan alkohol kepada kesihatan mental ialah kecelaruan tingkah laku dan fikiran, keresahan dan kebingungan, kekeliruan, kebergantungan kepada alkohol, hilang ingatan sementara atau kekal, kemurungan, kecenderungan untuk membunuh diri dan psikosis. Selain itu juga, pengambilan minuman beralkohol yang berterusan terutamanya jika diambil dalam jumlah yang banyak boleh memberikan kesan toksin kepada organ badan. Kesan toksin alkohol kepada otak ini boleh menyebabkan gangguan mental seperti kemurungan dan psikosis. Selain itu, alkohol ini boleh menyebabkan sirosis hati dan kegagalan fungsi hati, kegagalan jantung, gastritis, ulcer, radar pankreas dan kanser saluran orofaring, iaitu mulut dan tekak. Selain semua ni merupakan antara komplikasi atau kesan jangka panjang kemudaratan kesihatan alkohol. Kematian peramatan juga boleh berlaku akibat kegagalan fungsi organ badan ini. Mereka yang mengambil minuman beralkohol perlu tahu risiko yang mereka hadapi akibat daripada corak pengambilan alkohol mereka. Selain itu, mereka perlu berjumpa dengan anggota kesihatan untuk menilai tahap risiko mereka. Mereka yang minum dalam kuantiti yang hazard atau berisiko, iaitu kuantiti yang menyebabkan mereka berisiko tinggi untuk mendapatkan kemudaratan alkohol, perlu mengubah tabiat minum mereka. Intervensi dan rawatan awal boleh mencegah dan mengurangkan kemudaratan alkohol.